So hari ni kita akan terus discuss inverse function. So inverse function, kamu dah buat tutorial soalan nombor 4. Dia kata determine either the graph, macam mana soalan dia? Determine whether the inverse function exists or not. Okay. Kita tak belajar lagi inverse function, tapi kamu dah tahu dah yang inverse function, if f is a one-to-one function, then the inverse function is the function, maksudnya f inverse exists lah. If f is not one-to-one function, f does not has an inverse. Okay, so f inverse does not exist. So sepatutnya kamu dah tahu macam mana nak determine dia one-to-one function ataupun tidak. So ini kita boleh determine by using horizontal line test ataupun algebraic method lah. Algebraic method like x1, x2 in domain f. Okay, so identify whether a function has an inverse or not, itu kita guna one-to-one function. And then compute the inverse function. So ini kamu dah belajar dah sebenarnya masa SPM. Okay, tapi tolong take note yang ada sedikit pertambahan lah untuk syllabus metric, dia punya working. So sebelum tu kita tengok properties of inverse. So yang paling penting, first kali kita tahu tadi f inverse is a one-to-one function. And then kita tahu domain inverse, domain of f is equals to range of f inverse. Sama jugalah, range f is equals to domain of f inverse. And then dua properties ni boleh tengok sendiri. So first kali, let's say the question asks you, show that f inverse exists. Ini macam soalan yang kita buat hari tu lah. So jawapan kamu sepatutnya kena show one-to-one function. Tak kisahlah kamu nak guna algebraic method ataupun kamu nak guna horizontal line test. Okay, contoh lagi kalau dia bagi kamu f g x equals to x and then dia bagi juga g f x equals to x. Okay, composite of f g x kamu dapat x, composite of g f x kamu dapat x juga. Soalan dia suruh state the relation ataupun state the conclusion of this. Ataupun contoh soalan dia suruh cari composite of fg, kamu dapat x. Dia suruh cari composite of gf, g composite f, kamu dapat x juga. So dia suruh state the conclusion. So apa conclusion dia dekat sini ialah fx is inverse of gx. And vice versa lah. So kenapa macam tu? Sebab dekat sini formula kita ada untuk compute inverse function, kita ada f inverse x is equals to x. So kalau kamu ada sini f inverse x, kita dapat x. Sini pun kamu ada f inverse fx equals to x. So kita tahulah function f inverse of g pun inverse of f dekat situ. Okay. So now let's see, kita tengok compute inverse function. So boleh guna dua cara, by using algebraic method ataupun properties. So algebraic method ni yang biasa kamu guna masa SPM lah, let y equals to the given function. Lepas tu kamu jadikan x in terms of y. Okay, saya tak nak kamu guna yang tu, kita guna yang nombor 2, which is kita akan gunakan properties. So ini properties kita, f inverse x is equals to x ataupun terbalik lah. Okay, so ini wajib kena tulis. Di setiap soalan dia suruh cari inverse, kamu wajib tulis ini. Salah satu lah, jangan tulis dua-dua. Okay, tulis salah satu ini. Okay, kita tengok soalan dulu terus. So example 8. Find the inverse function for each of the following. So we have fx equals to x minus 3 over 2. Suruh cari inverse, first thing first, please write the properties, which is f inverse x equals to x. So ini kena tulis. So kamu nak guna cara SPM, let y equals to f inverse x, tak ada masalah, boleh dekat sini. Okay, so saya tunjuk dulu macam mana kita tak guna let tu, which is ini ialah find composite function given another function. Kamu nak cari ini. Okay, kamu nak cari yang function luar ke function dalam ni? Function luar, function dalam? Dalam, miss. Function dalam. Okay, so function dalam kita kena substitute kan. Ini ialah fx kita. So apa yang kita akan buat ialah kita substitutekan f inverse x dekat dalam fx kita.
So inilah. So kamu akan gantikan F inverse X minus 3/2 equals to X. Okay. So ini X kita, ini X kita, ini X kita. So the rest ialah jadikan F inverse sebagai subjek lah. So you should have F inverse X equals to 2X plus 3. So ini ialah inverse function kamu. Dan tolong take note, ini properties wajib tulis dulu. Okay. So simple je cari F inverse function. Konsep yang sama macam find composite function tadilah. Okay, given another function. So kita tengok soalan B. Okay, we want to find inverse for gx. First thing first, mesti kena tulis properties. So janganlah tulis f, kita diberi g. So kamu tulis g inverse x is equals to x. Okay, same thing dekat sini, kita nak cari function yang dekat dalam ni. Okay, sepatutnya kamu tukarkan x kamu ni sebagai g inverse x. Tapi nampak macam banyak sangat g inverse x. Kamu confused. So boleh, tak ada masalah, kita boleh letkan y equals to g inverse x. Tetapi kalau nak let y equals to g inverse x, tolong tulis ini dulu. Okay, tolong tulis ini dulu. So kamu akan ada 3y minus 1 over y plus 5 equals to x. Okay, equals to x. So ini ialah g inverse kamu. Which is ini gx kita lah. Okay. Okay, so sekarang concern ialah untuk jadikan y kamu sebagai subjek lah. So kita susun 3y minus 1 equals to x y plus 5. 3y minus 1 equals to x y plus 5x. So apa yang kamu nak cari, nak jadikan subjek, bawa ke sebelah kiri. Yang tak nak, kita bawa sebelah kanan. Kita nak cari g inverse. So kita nak jadikan y kita subjek. So semua yang ada y di sebelah kiri. Yang tak ada y pindah sebelah kanan. So jadikan y subject, so factorizekan y. So you have 3 minus x equals to 5x plus 1. Dan kamu ada y equals to 5x plus 1 over 3 minus x. Okay, so apa y kita tadi? Y kita ialah g inverse x equals to 5x plus 1 over 3 minus x. Okay, so ini ialah g inverse kamu. Okay, so tolong ingat, boleh nak guna cara masa SPM kamu let y equals to g inverse, tetapi tolong tulis properties kamu. Okay, ini mesti kena tulis dulu. Nak buat di sebelah kanan boleh, nak buat terus di sebelah kiri pun boleh. Okay, tanpa letkan y pun tak ada masalah. Alright, so itu untuk cari f inverse. Okay, inverse function. So tadi kita dah cakap macam mana nak cari domain dengan range of inverse function. Kita just recap terus, domain of f is equals to range of f inverse. Range of f is equals to domain of f inverse. Okay, so kalau dia suruh cari, tak perlulah cari beri, tak payahlah sketch graph inverse kamu. Kamu boleh tahu daripada domain of f dengan range kamu. Range f kamu. Okay, now kita tengok relationship between graph f dengan f inverse. Okay, contoh soalan diberi, show relationship between f and f inverse on a diagram ataupun on a graph ke, on axis ke. Okay, so apa yang kamu kena buat ialah kita kena sketch lah, dua-dua function ni kita kena sketch. Sketch f and f inverse, which is macam mana, apa yang kita nak decidekan relationship dia. Dia supposedly akan reflect, will reflect dekat y equals to x. Will reflect at y equals to x. Okay, so y equals to x tu kat mana? Ini function graph yang cut dekat origin. Okay, linear graph yang cut dekat origin. Itu ialah y equals to x. So let's say kalau ini function saya, kalau kita ada kertas A4, ini kertas A4 kamu, ini ialah y equals to x kamu, kamu lipat dua kertas A4 kamu ni, kamu akan dapat graph f inverse kamu. Okay, itu maksudnya dia reflect dekat y equals to x. Tak kisahlah apa jenis graph pun, let's say ini ialah kertas A4 kamu, ini ialah y equals to x kamu, ini ialah
function gx kamu lipat kertas tu dekat y equals to x, kamu akan dapat graf g inverse. Okay, so please tahu yang graf f dengan f inverse reflect dekat y equals to x. Okay, itu relationship dia dalam bentuk graf lah. Sekarang kita tengok soalan example 9. Okay, given fx equals to x minus 1 square plus 2 for x greater and equals to 1, automatically dekat sini kamu terus dapat domain of f. Bila kita dah ada domain of f, kamu dah ada domain of f, kamu dah ada range of f inverse. Okay, kita pergi kepada soalan yang pertama, find f inverse and state the domain and range for fx and f inverse. Dia suruh cari. So first A, dia suruh cari dah domain dengan range for fx dengan f inverse, which is kita dah tahu dah domain of f kita dekat sini. Domain of f kita dah belajar yesterday by using algebraic method. Dekat sini dia dah bagi, which is domain kita ialah 1 to infinity. Okay, close 1 to infinity. Ini domain kamu. Okay, by using properties kita tahu domain of f kita sama juga dengan range of f inverse kita. So kita dah dapat dah range of f inverse kita, which is 1 to infinity. Okay, so now what is left to find is kamu punya range of f dan juga domain of f inverse lah. Okay, so itu kita hold dulu, kita cari dulu f inverse kita. So macam biasa, f inverse tulis properties dulu. F inverse x is equals to x. Okay, so kamu nak cari function yang dekat dalam. So kita substitute kan, ini ialah fx kamu. Ini ialah fx kamu. Jadinya ini kena ganti sebagai x. So kalau kita tulis balik, kita akan dapat f inverse x minus 1 square plus 2 equals to x. Okay, x minus 1 square plus 2. X minus 1 square plus 2. Okay, so sekarang jadikan f inverse subject lah. So bawa satu-satu ke sebelah. 2 bawa pergi sebelah. Minus 1 square equals to x minus 2. Square pindah sebelah jadi apa? Jadi apa kawan-kawan? Square root je ke? Plus minus. Plus minus. Okay, jangan lupa square pindah sebelah jadi plus minus square root x minus 2. Okay, so kita pindahkan pula 1, kita ada f inverse x equals to plus minus square root x minus 2 plus 1. Okay, kalau tengok sekali, kamu sebenarnya ada dua function. Positive square root x minus 2 plus 1 dan juga negative square root x minus 2 plus 1. So macam mana kita nak pilih f inverse kita? F inverse ada satu je. Kalau dia tak bagi domain, yes boleh jadi ini inverse kamu. Tetapi dia bagi domain kita x greater and equals to 1. So macam mana kita nak tentukan f inverse kita? Ialah kita akan refer balik dekat range kita dekat sini. Okay, range f inverse kamu. Kita dah dapat range f inverse kan sebab kita dah ada domain of f. So dekat sini, since range f inverse kita 1 to infinity, kita boleh conclude yang y kita greater and equals to 1. Okay, y tu represent inilah. Y kamu represent yang ini. Maksudnya y kamu mesti greater and equals to 1. Dekat sini dah 1. Okay, dia mesti kena lebih dengan 1. Takkan kita nak ambil yang negatif. Sebab negatif, 1 tolak negatif something, kamu akan dapat kurang daripada 1. So kita nak range kita lebih daripada 1. Sini dah 1, kenalah tambah dengan something. So, since range kita greater and equals to 1, kita boleh conclude f inverse kita equals to positive x minus 2 plus 1. Okay? Boleh faham dekat sini? Boleh, May? Boleh? Okay. So, sebab tu dia bagi domain dekat sini and sebab tu properties dia domain kamu sama terus dengan range inverse kamu. Okay? Alright. So, sekarang kita tengok apa lagi? Okay, ini kita dah cari domain of f dengan f inverse kita dah cari. So kita cari range pula. So range of f.
Okay, dengan domain of F inverse yang kita perlu cari. Takkan kita nak susahkan kerja kita, kamu belajar Algebraic Method yesterday kan? Takkan kita nak susahkan kerja kita jadikan X kita subjek dekat sini pula. Tak payah. Kita dah ada domain of F inverse kamu. Ini domain of F inverse kamu. Okay, domain of F inverse, ini ialah F inverse kamu. So kita refer kepada X kita. So domain F inverse kamu, kita refer kepada X, which is X kita berada di dalam square root. So condition dia ialah X minus 2 greater and equals to 0, X is greater and equals to 2. So kita boleh concludekan domain of F inverse kamu ialah 2 to infinity. Okay, straight away kamu akan dapat jawapan untuk range of F kamu. Okay. So gunakan apa yang kamu ada, jangan susah-susah. Algebraic method tu memang kita belajar untuk cari domain dengan range. Tapi sekarang kita dah tahu properties yang domain of F sama dengan range of F inverse. Okay. Range of F sama dengan domain of F inverse. So gunakan apa yang kamu dah ada. So jangan buat kerja yang panjang. Okay. Alright. So itu semua jawapan yang kita dah ada lah. Untuk A. So untuk B, hence sketch the graph of Fx and F inverse on the same axis. So sketching. Kita lukis x-axis, kita lukis y-axis kita. Bila soalan terus cakap sketch F inverse dengan F inverse axis, bila soalan suruh sketch, question, sketch F and F inverse, benda yang pertama kamu buat, tolong sketchkan y equals to x dulu. Okay, sketch y equals to x dahulu dan baru kita sketch graph F and F inverse. So dekat sini terus buat line F y equals to x. Sebab kamu kena tahu yang dia reflect, graph F dengan F inverse reflect dekat y equals to x. So ini wajib kena ada. Okay. Alright. So sekarang kita dah lukis y equals to x, graph fx kita ialah x minus 1 square plus 2. So x minus 1 square plus 2, bawa lah semua apa yang kamu dah belajar dekat quadratic equation, bawa ke sini. Apa minimum point dia dekat sini? Obviously shape dia ialah senyum. Apa minimum point dia? Apa minimum point dia kat sini? Ni one. Ai, tak ada orang dah ke? Fx equals to x minus 1 square plus 2. Shape dia senyum. Minimum point dia apa? 1, 2. 1, 2. Okay. Jangan kamu pergi expand pula. Kita dah buat dekat tutorial question. Soalan 5 saya dah bagi tahu jangan expand. Okay. Ini kita tulis x minus h square plus k. Minimum point kita, minimum ataupun maximum point kita ialah hk terus. Okay. Jangan kamu expandkan dia pula. Okay. So sekarang kita dah ada minimum point kita 1, 2. So 1 di sini, 2 di sini. Okay, sini 1, 2. So graph kamu simply akan jadi sepatutnya akan terus macam ni lah. Okay. Tetapi dia nak untuk greater and equals to 1 sahaja. So kita tak nak graph ni, kita hanya lukis graph yang di sebelah kanan. Okay, so label graph kita ini ialah fx. Okay, so next f inverse x. F inverse x is equals to square root x minus 2 plus 1. Okay, sebenarnya tak payah fikir macam mana nak lukis pun. Kamu reflectkan sahaja graph ni dekat y equals to x kamu. Okay, tetapi mungkin nampak susah lah dekat situ. So kalau nampak susah macam mana nak lukis, kita belajar, kita sketch macam mana kita sketch sebelum ni lah. So graph square root kena cari apa? Graph square root kena cari apa? Nombor 2. Graph square root ialah shooting star. So nak shoot mestilah kena ada apa tu? Starting point ke Miss? Starting point. Okay. Graph square root ialah graph yang shooting. Shooting star kita panggilkan. So nak shoot somewhere mestilah kena ada point dia, mesti ada starting point dia. So starting point dia ialah dekat sini 2,
1. Sekejap Dia bagi saya 1 minit sekejap. Betul-betul. Alright, okay. So starting point kita dekat 2, 1. So 2 dekat sini, 1 dekat bawah sikit lah. So ini starting point kita. So graph kita ke kuadran 1. So dia akan pergi ke sini lah. Sepatutnya dekat lagi lah. Okay. Kalau kena lukis betul-betul lah, nampak ada reflection dekat y equals to x kita tu. So ini ialah graph f inverse x kamu. Okay. Right. So itu sajalah. Kita ada y equals to x, kita ada graph fx, kita ada graph f inverse x. So itu sketch graph fx and f inverse on the same axis. So kalau ada x-intercept, y-intercept, tolong labelkan x-intercept dan y-intercept kamu. Okay. Jelas? Boleh faham? Macam mana nak buat ni? Boleh, Miss. Okay. So relation antara f dengan f inverse on the graph. Dan juga ini penting juga, tolong faham macam mana nak cari f inverse dekat sini. Okay. Right. So sekarang kita buat example 10. The function f is defined by fx equals to square root x minus 2. Dia bagi x greater than equals to 2, which is itu domain kita. Sebenarnya kalau dia tak bagi pun kita tahu domain kita apa. Kamu dah belajar algebraic method. Show that f is a one-to-one function, hence find f inverse. Okay. So balik semula kepada 5.1. Show that f is a one-to-one function. So terpulanglah, kamu nak terus lukis graph ke boleh, tak ada masalah. Kamu lukis graph, buat horizontal line test boleh juga. Okay, tapi saya nak guna algebraic method dekat sini. So guna algebraic method mesti kena tulis let x1, x2 in domain. fx1 equals to fx2. Okay, ini benda pertama yang kamu ingat. One-to-one algebraic, tulis ini dulu. Okay, so baru kita masukkan dalam function kita. Kita ada square root x1 minus 2 equals to square root x2 minus 2. Okay. Square root, tak ada masalah. Kita boleh squarekan both side terus. Okay, third equation, kita squarekan both side. Kita akan terus end up dengan square root pindah sebelah, tak jadi plus minus dia jadi square je. So kita akan terus end up dengan x1 minus 2 equals to x2 minus 2. So x1 equals to x2. Okay, tak cukup macam ni mesti kena ada conclusion. Sebab dia suruh show maksudnya mesti kena ada conclusion. Since x1 is equals to x2, f is a one-to-one function. Is a one-to-one function. Okay, kalau dekat soalan ni dia kata lagi, show that f is a one-to-one function and f inverse exists. Okay, so kenalah tambah sikit. Hence f inverse exists dekat sini. Kamu kena bagi tahu yang conclusion kamu lah completely. So sekarang dia suruh cari find f inverse. So kita cari f inverse kita. So nak cari f inverse, benda pertama kita tulis dulu ialah properties kita. F inverse x equals to x. Nampak yang dekat sini kamu tahu apa yang kamu kena cari, kamu tahu apa yang kamu kena tulis. Okay, dia suruh tulis one to one, ini kita tulis dulu. Dia suruh cari f inverse, properties kita kena tulis dulu. Okay, and then barulah kamu tahu kamu nak buat apa the next thing. So sekarang kita substitutekan f inverse kita. Inilah function dalam kita. Substitutekan f inverse dekat x kita. So you should get square root f inverse x minus 2 equals to x. Okay.
So jadikan F inverse kita subject, square root pindah sebelah jadi square. So kita ada F inverse X minus 2 equals to X square. 2 pindah sebelah, F inverse X equals to X square plus 2. Okay, itulah F inverse kita, settle dah. Alright, so sekarang state the domain and range of F and F inverse. Domain of F dah ada dekat dalam soalan dah. Okay, ini domain of F kita. To infinity. Automatically kita dapat range F inverse kita. To infinity. Okay, so sekarang nak cari range F kita. Which is the same as range F inverse kamu. So tak payah susah-susah ambil ini jadikan X subject. Jangan susahkan diri kita. Kita tengok je dekat sini. Okay. F inverse X is equals to X square plus 2. Kita boleh cari terus domain kita. Apa domain kamu rasa dekat sini? X square plus 2. Kenapa 0? Sekejap ya. Okay, tak apa. So sekarang kita cuba lukis graph kita dulu. Kita tengok graph kita. Soalan C, sketch the graph of F and F inverse on the same axis. So kita lukis graph kita. Okay, bila dia suruh sketch saja, benda pertama kita buat ialah kita terus lukis kita punya Y equals to X dulu. Okay, good. Lukis dulu Y equals to X so that kita tahu kita punya graph akan reflect dekat Y equals to X. Dan mesti kena ada sebenarnya Y equals to X tu. So sekarang kita sketch graph fx equals to square root X minus 2. Dia punya starting point dekat sini ialah 2, 0. Okay, starting point dia 2, 0. Saya tulislah. Square root X minus 2. Starting point kita kat sini ialah 2, 0. So kita label 2, 0 dekat mana? Sini 2, 0. Okay. So graph ini positif. X positif Y juga. So dia akan shoot daripada starting point ke kuadran 1. Okay. So next ialah graph F inverse kita. Ini F inverse kita. X square plus 2. So X square plus 2 kita boleh cari kita punya minimum point kita. Fx equals to X square plus 2. Okay, kita cari minimum point kita by using X equals to negative B over 2. So negative B kita tak ada B pun kat situ, 0. Over 2A. So 0 lah. Okay, tak payahlah banyak-banyak cerita. Okay, so Y equals to 0 plus 2. Kita dapat 2. So minimum point kita kat sini ialah 0,2. Okay, 0,2. So 0,2 di sini. Sini ialah 0,2, sini ialah 2, 0. Okay, so nampak dia mesti reflect dekat Y equals to X. So graph kamu sepatutnya quadratic macam ni lah. Tapi kita nak yang greater than 0 sahaja. Okay. Sekejap apa yang salah sini? Okay, betul lah tu.
Alright, so sekarang kita boleh tentukan domain, ini ialah fx kita, ini ialah f inverse kita. So kita tahu domain f inverse kita kat sini ialah sekejap, ini domain f inverse. Domain f inverse kita kat sini kita tahu 0 to infinity dan domain f inverse kita terus sama dengan range of f kita. 0 to infinity juga. Okay, so ini graph f dengan f inverse. Dia reflect dekat y equals to x. Faham ke? Sorry lah, confuse sikit pula. Boleh faham? Boleh juga, Miss. Boleh juga. Okay. Alright. Okay. So next. Okay, kita masih lagi dekat inverse function, which is the next subtopic ialah 5.4, exponential and log function. Kamu dah belajar dah macam mana nak sketch exponent dengan log function. Okay, dekat sini kita dah settle dah lah. State domain dengan range untuk exponent dengan log pun kamu dah belajar dah. Relationship pun sebenarnya kamu dah belajar, saya dah cakap dah, exponent dengan log dia akan reflect dekat y equals to x. So apa maksudnya? Kamu dah belajar dah. Relationship antara f dengan f inverse dia akan reflect dekat y equals to x. So dekat sini kita tahu yang exponent dengan log ni dia pun inverse of each other. Okay, inverse of exponent kamu akan dapat log function. Inverse of log function kamu akan dapat exponent function. And then so dekat 5.4 ni basically kita nak tengok relationship dia lah, relationship antara dua graph exponent dengan log ni sahaja. Okay, kamu dah sepatutnya dah tahu sketch, dah tahu nak cari domain dengan range untuk dua-dua graph ni. Alright, so sekarang kita tengok dulu exponent function kita. Boleh jadi fx equals to exponent x ataupun boleh jadi fx equals to a to the power of x. Ini pun exponent juga. Okay, cuba kita tengok kalau saya ada nak cari inverse untuk graph ni. Okay, let's say lah saya ada fx equals to exponent x. Saya nak cari inverse untuk ini. So di sini dia akan jadi exponent f inverse x is equals to x. Okay, so saya nak jadikan ini sebagai subjek. Saya nak hilangkan eksponen. Nak hilangkan eksponen kena buat apa? Kita kena ln both side. So kita ln both side. Ln exponent f inverse x is equals to ln x. So properties ln e ni jadi 1, f inverse turun bawah. So kamu dapat f inverse x is equals to ln x. So betul lah saya cakap tadi yang graph fx, exponent function fx equals to exponent x, dia punya inverse mesti akan dapat ln. Okay, so kita cuba pula untuk ln, adakah kita akan dapat jawapan yang sama? Let's say dekat sini kamu ada ln x. Kita nak cari inverse dia, f inverse x equals to x. So di sini akan jadi ln f inverse x is equals to x. Nak jadikan f inverse ni sebagai subjek, nak hilangkan ln, so kita akan eksponenkan both side. So exponent ln f inverse x is equals to exponent x. Okay, exponent ln akan jadi 1, so f inverse turun bawah. Kita dapat graph exponent x. Okay, so relationship antara graph exponent dengan ln dia inverse of each other. Dan dia akan reflect dekat y equals to x. Okay, boleh tengok graf inilah. Ini graf eksponen, ini graf log kamu. Okay, so kita tengok example 11. Okay, given fx equals to 2x plus 1 and gx equals to exponent x. Okay, soalan ni tak ada kaitan lah sebenarnya dengan exponent dengan ln. Dia just nak kamu sketchkan graf exponent ni sahaja. So find g fx and f gx. So kita nak cari composite yang melibatkan exponent. So composite kita dah belajar yesterday. So g fx is equals to g fx kita ialah 2x plus 1.
So substitutekan 2x plus 1 dekat dalam x untuk gx kamu, kita ada exponent 2x plus 1. Simple je ni. And then soalan B, kita ada f gx equals to f gx kita ialah exponent x. So di sini kita ada 2 exponent x plus 1. Okay, gantikan x dengan exponent x. Okay, by using graphical method, determine the domain and range of gfx and fgx. So dia tak suruh, dia bukan inverse of each other pun dekat sini. Okay, dia bukan inverse of each other. Kalau inverse of each other, sepatutnya kamu akan dapat x dekat sini. So apa yang kita boleh buat ialah kita lukis dua diagram yang berbeza, dua graf yang berbeza lah. Okay, untuk graf gfx, kita dapat exponent 2x plus 1. So ingat balik macam mana nak cari, nak sketch graf exponent positif y positif x. So dia berada dekat kuadran 1. Graf exponent kita cari apa? Horizontal asymptote ke vertical asymptote? Exponent. Graf exponent kita cari vertical asymptote ataupun horizontal asymptote? Horizontal. Horizontal asymptote. Okay, horizontal asymptote nak tengok dekat mana? Dekat belakang sini. Plus 0. So sini y lah contohnya. Okay, so maksudnya 0 ialah horizontal asymptote kamu, y equals to 0. Daripada kuadran 1 rapat kepada asymptote kita. Okay, so inilah graf gfx. So basically apa yang kamu belajar dalam sketching, kita buat dekat sini lah. Okay, tapi kamu dah belajar dah sketching ni, sebetulnya tak ada masalah lah. So sini boleh cari sendiri, sepatutnya dapat 1 lah. So the question asks for domain of range domain of gfx is equals to real number lah. Okay, negative infinity to infinity. Range of gf is equals to daripada asymptote, daripada bawah ke atas. So bawah ini asymptote kamu. Okay, asymptote kita open 0 to infinity. Okay, so now kita lukis graf fgx pula, which is 2ex plus 1, which is supposedly graf yang sama lah. Graf yang sama, shape yang sama, tetapi kamu punya asymptote dekat sini ialah 1. Okay, so kita labelkan asymptote kita y equals to 1. Masih lagi daripada kuadran 1 sebab positif y, positif x. So daripada kuadran 1 rapat kepada kita punya asymptote. Okay, sini kira lah dapat berapa. Which is 2 exponent x plus 1 equals to 0. Sorry, y-intercept x equals to 0. Y-intercept is when x equals to 0. Y equals to 2 exponent 0 plus 1, kamu akan dapat 3. So di sini 3. Okay, so ini ialah graf fgx kamu. So cari domain untuk fg, real number lah, negative infinity to infinity daripada kiri ke kanan. Range untuk fg, daripada asymptote kita 3 sampai ke infinity. Okay, so basically soalan 11 ini ialah apa yang kita dah belajar dekat sketching graph kita. Okay, boleh soalan ni? Miss, bukan 1 kah? Ya 1, sorry. Terima kasih. 1. Inilah kesalahan yang selalu saya cakap. Saya pun buat juga. 1 asymptote dia. Okay, so next question. Okay, soalan 12 saya tak nak buat lagi. Kita buat soalan ni dulu. Soalan sekejap.
Okay, salin soalan dulu. Dan cuba buat soalan A. Show F inverse exists. Apa yang nak di-showkan? Okay. So given function fx equals to 2 minus ex, show that f inverse exists. So macam mana nak show f inverse exists? Kita kena show dia 1-to-1 function. Okay. So kita guna algebraic lah. Soalan A. Kita ada let x1, x2 dalam domain kita. Fx1 is equals to fx2. So function kita 2 minus exponent negative x. So kita ada 2 minus exponent negative x1 equals to 2 minus exponent negative x2. So 2 tolak 2, 0. Negatif-negatif cancel, tinggal exponent negative x1 equals to exponent negative x2. So nak hilangkan exponent, cancel lah. Ln lah both side. Okay, ln both side, hilanglah exponent kamu. So tinggal negative x1 equals to negative x2, x1 equals to x2. Okay, tak cukup ini sahaja, mesti kena ada conclusion. Since x1 is equals to x2, f is a 1-to-1 function, hence f inverse exists. Okay, sebab soalan ni suruh show that f inverse exists. So kita kena bagi tahulah f inverse exists sebab dia 1-to-1 function, sebab algebraic method kita x1 equals to x2. Right. So sekarang dia suruh find f inverse. So nak cari f inverse mesti kena tulis properties dulu. F inverse x equals to x. Tak kisahlah apa cara yang kamu nak guna, ini kena tulis dulu. Okay, so gantikan x dengan f inverse x. So kita ada 2 minus exponent negative f inverse x equals to x. Okay, 2 bawa pergi sebelah, negatif 2 bawa pergi sebelah. So kamu akan ada exponent negative f inverse x equals to 2 minus x. Okay, so nak hilangkan exponent, kita ln both side. So kita akan end up dengan ln 2 minus x. Okay, exponent both side Kamu ni saya tak tulis, nanti kamu pun tak tahu macam mana. So ln exponent negative f inverse x is equals to ln 2 minus x. Okay, ln exponent jadi 1, negative f inverse turun bawah.
So negatif ini bawa pergi sebelah, kamu akan ada F inverse X equals to negative ln 2 minus X. Okay. So inilah kita punya inverse. Okay. Kadang-kadang kamu akan tengok jawapan kamu, dia akan bagi dalam bentuk lain. Ini ialah log. Log ada properties. So negatif ni boleh bawa pergi naik atas, which is kamu boleh dapat equals to ln 2 minus X power negative 1. Which is ini sama juga dengan ln 1 over 2 minus X. Okay, so jawapan dekat sini diterima, jawapan di sini pun diterima juga. Okay, so soalan B, sketch fx and f inverse on the same axis. So sekarang kita lukis on the same axis. Dia suruh lukis f dengan f inverse, so benda yang pertama lepas kita lukis axis kita ialah garisan y equals to x. Okay, label. Okay, now baru kita lukis graf kita. Fx kita ialah 2 minus exponent negative x. Fx kita 2 minus exponent negative x. Okay, ada horizontal asymptote. Horizontal x, okay, first kali ini shape kita macam mana daripada kuadran 1, 2, 3, 4? Shape-nya daripada mana? Kuadran apa? Tiga. Okay, y negatif, x negatif. Y negatif, x negatif. So daripada kuadran 3. And then kita ada horizontal asymptote kita y equals to 2. Okay, so kita labelkan y equals to 2. Di sini y equals to 2. Okay, so daripada kuadran 3 rapat ke dalam asymptote kita. So ingat daripada kuadran 3 shape kita daripada kuadran 3 rapat ke asymptote kita. Okay. So daripada kuadran 3 rapat ke asymptote kita. Alamak. Okay, so ini graf fx kamu. Okay, so satu lagi graf kita ialah graf f inverse. So f inverse ni tak payah susah fikir, kamu reflectkan sajalah. Tetapi kalau susah nak fikir macam mana nak reflectkan dia tu, apa yang kita boleh buat ialah cari je lah macam biasa. Ini graf ln kita. Graf f inverse kita ialah f inverse x is equals to negative ln 2 minus x. Which is negative y negative x daripada kuadran 3 juga. Okay, so daripada kuadran 3 tetapi graf shape dia rapat ke asymptote macam ni. Okay, so untuk ln ada vertical asymptote. So vertical asymptote kita ialah 2 minus x not equals to 0, x not equals to 2. So sepatutnya kena samalah dengan kamu punya horizontal asymptote. So di sini 2 Okay, sepatutnya horizontal dengan vertical asymptote ni kalau dia f inverse dengan f mestilah dia kena sama sebab dia nak reflect dekat tempat yang sama. So sekarang labelkan x equals to 2 kamu, which is dia akan touch dekat sini lah. So ini x equals to 2. So daripada kuadran 3 rapat kepada asymptote kita. So supposedly dia akan touch di sini dan dia akan touch kat sini. Okay, so itulah graf f inverse kamu. Okay, so ini ialah f inverse x. Okay, so the rest is to find this one dengan this one dengan this one. Itu cari sendirilah dengan ini. Okay, labelkan and then dapatlah inilah graf kita. So next is to find domain dengan range. So domain of f is equals to apa domain of f kamu? Ada graf dah, domain f. Ini f kita. Real number. Okay. So domain of f sama juga dengan range of f inverse kita. So terus bagi jawapan real number. So range of f kita ialah negative infinity berhenti di 2. So negative infinity sampai ke 2. Okay, which is ini sama juga dengan kita punya domain of f inverse kita.
negative infinity ke 2. So check balik betul ke F inverse kita ini. So negative infinity berhenti di 2. So ngam dia sama dekat sini. Okay, so inilah relationship antara graf eksponen dan graf ln, dan juga kamu boleh tengok relationship antara graf F dan juga F inverse. Okay, boleh jelas ke? Boleh faham? Okay ke? Boleh Miss. Betul Miss. Balik dah Okay, semua orang. Miss. Okay, so itu saja untuk hari ini. Kita ada sedikit lagi 5.5 which is trigo function. Ini ialah chapter baru, subtopik baru. And kita belum belajar juga sketching trigo. So ini next week hari Isnin kita akan belajar. So semua video ni saya akan upload. Ini nanti kita akan discuss example 12. Simple je, boleh cuba buat dulu juga tu. Dan kepada yang belum tengok lagi part B untuk composite tu nanti tengok Okay, so itu saja untuk hari ini. Thank you class. Have a good weekend. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.